Okay, sekarang kita berada di kampung Kota Tampan. Masih lagi di daerah Lengkong. Tadi saya ceritakan sewaktu batalion tentera Scottish berada di Bandar Lengkong, dia didatangi oleh peniaga Cina memaklumkan bahawa tentera Jepun telah menaiki sampan ataupun boat di kampung Temelong untuk outflank kedudukan tentera British yang berundur ke Kuala Kangsar. So, di sebelah timur kita adalah Sungai Perak. So, kalau tengok sungai ni, dia menghubungkan kita dengan satu sungai yang sangat besar. Di ujung tadi adalah Sungai Perak. So, kampung Temelong, nanti saya akan tunjukkan dalam map. Kalau kita naik boat ataupun naik sampan daripada kampung Temelong, intention tentera Jepun pada 20 Disember 1941 adalah untuk outflank dan merampas causeway ni. Kalau tahun 1940 dia bukan jambatan macam ni lah. Dia akan tambak. Dalam peta British dipanggil causeway. So dia akan tambak. So race to this causeway mesti perlu dibuat oleh tentera British yang berada di Lengkong tu dengan seberapa segera. Sebab kalau tentera Jepun yang naik sampan tu dengan berbekalkan senjata mortar LMG berjaya membina kubu pertahanan di terusan ni, dia akan cut off sejumlah satu battalion strength tentera British daripada arah Lengkong. Tak boleh lalu. So kalau kita tengok taktik yang sama digunakan di Parit Sulong, di mana 219 yang diketuai oleh Colonel Anderson berundur daripada Bakri ke Parit Sulong, tapi jabatan Parit Sulong ditawan oleh tentera Jepun dan mereka tak berjaya untuk go through that bridge lah. So taktik ini digunakan oleh tentera Jepun di Kota Tampan tapi tidak berjaya sebab Colonel Stewart, CEO kepada Second Agil, dia rasa race to this causeway perlu dibuat dengan segera. Dan bila dia sampai ke causeway ni, dia sampai terlebih dahulu. Lebih kurang dalam buku Munawar Melaya dan juga buku Kena Rose Cable tu, diceritakan lebih kurang dalam 500 meter saja kedudukan tentera Jepun daripada causeway untuk rampas causeway ni. So, lebih kurang 500 meter saja ada kampung ni. Fifth to Punjab masuk ke dalam kampung, menyusup masuk dan membuat benteng pertahanan lah. Dan dia berjaya menembak tentera Jepun di atas sampan dengan menggunakan machine gun. So, ramai tentera musuh mati di dalam sungai. Dan walaupun causeway ni berjaya ditawan oleh Second Agil, tetapi battle mission dia adalah untuk menahan kawasan ni sehingga satu tempoh waktu dan dia perlu berundur ke Kuala Kangsar lah. So it's not a permanent punya hold up lah causeway ni. Dan bila dia berundur, bila semua tentera Second Agil berundur daripada causeway ni, terusan ni, jambatan ni, dia letupkan jambatan ni lah. So jambatan ni diletupkan. Saya cuba cari kesan letupan jambatan tapi saya tak berapa confident lah. Yang saya cuma dapat tengok adalah kayu jambatan lama yang musnah lah. Tapi saya tak pasti. Saya tak boleh. Kemungkinan tidak. Di kawasan causeway Kota Tampan ini juga Captain Kenneth untuk IC Company C, Second Agil and Sutherland Highlanders, beliau telah ditembak di paha kanan oleh sniper tentera Jepun sewaktu beliau menaiki kereta staff car jenis Riley lah. So waktu tu Captain Kenneth telah meminjam kereta Riley ni daripada seorang padri pegawai agama lah di dalam battalion Second Agil, dan dia telah membuat patrol. So sewaktu dia melaksanakan patrol pada 20 hari bulan Disember 1941, dia telah ditembak di paha kanan, dan bila dia menyedari dia telah dikepung oleh musuh waktu tu, dia telah keluar daripada kereta dia dan menyorok di bawah dedaun pokok teratai lah. So kalau kita tengok kat kawasan sekeliling ni, ada banyak pokok keladi dan juga pokok teratai. Dia telah menyorok, dan pada 21 hari bulan keesokan harinya dia telah dijumpai oleh patrol Tiger Patrol Second Argyle dan diselamatkan. Seterusnya dibawa ke British Line, dirawat dan dibawa ke stesen kereta api Ipoh untuk menaiki kereta api ke Singapura. So kalau semua masih ingat, saya pernah share kisah ambush di Terong.
yang dibuat oleh yang dirancang oleh seorang pegawai Second Argyle bernama Major Angus Rose. Peristiwa ambush di Trong yang melibatkan tentera Australia. Dan bila Major Angus Rose balik daripada pelaksanaan misi ambush dia tu, di dalam gerabak kereta api di Kuala Lumpur, dia sedang telah mencari pegawai dan juga lain-lain pangkat Second Argyle di dalam gerabak tu. Dia jerit, "Any Argyles here? Any Argyles here?" So ada orang angkat tangan, dan salah seorang daripada dia adalah Captain Kenneth lah, Captain Bobby Kenneth. Kalau kita baca buku sejarah dan juga artikel yang ditulis oleh thetimes.co.uk, Captain Kenneth survived the war dan dia hidup sehingga dia berumur 70 tahun lah. Dan dia menetap di Scotland. Hidup, he lives happily ever after. Di sini, second causeway yang dimusnahkan adalah di tambak kampung kampung durian. So ada 2-3 causeway untuk sampai di sana. Kita bergerak ke sana. Hari ni kita rushing sikit sebab kita dah tak ada masa. Kita ada dalam masa 1 jam je lagi untuk sampai ke Jabatan Iskandar. Yang saya nak ceritakan kisah Battle of Creek Road ni, dan saya terpaksa skip Jabatan Victoria lah. Jabatan Victoria saya ingat tak sempat pun. Saya kena sampai Jabatan Iskandar sebelum 7:30.